Dan lagi, tagai membelang lagi. Ini kayu anak buat sungi ya. Buat sungi dia. Ya. Itu pun tak boleh. Saya mulai dengar. Mama, dah pening mama. Pani macam mana aku nak betul ke pasu depan kau? Mama. Lu fikirlah sendiri. Tuan-tuan, ya Allah. Tak benda ni, benda. Ha, saya dah sampaikan, tuan-tuan kena aman. Tak benda ni betul. Ha, kalau tak nak, ha, beritahu semua kampung, beritahu kawasan taman ni, minta izin. Ya Allah, aku ada hak nak jalan dekat situ. Sebab tu tak ada hak Allah. Ramai umum. Tak boleh tu. Tuan-tuan, ha, terima kasih Allah. Itu yang saya lambat sikit. Saya duk menyewa lagi. Sebab saya cek tanah. Saya duk fikir itulah. Supaya saya ni pun iman bukan kuat sangat. Jadi duk fikir kumpul-kumpul duit beli tanah. Sekarang tanah tu dah jadi hutan dah. Rumah pun tak naik ni. Sebab duit nak kumpul duit, rumah pun tak ada. Sebab apa tanah tu saya beli bersungguh. Maknanya kalau buat rumah tu budak boleh berlari balapan kat depan. Ha, jadi kita tak kacau nak tanah pokok pisang ke, pokok apa ke, pokok pinang ke, pokok kelapa sawit ke. Suka hati kita. Tanah kita kat situ. Ha, takut bila kecil, kita terlampau nak cepat sangat bila kecil sangat. Ah, mulalah. Duk tinjau-tinjau tanah orang. Ha, boleh ni, ni buat ni cantik ni. Ha, nampak tu terang kita apa. Ha, tapi kalau kita yakin tak, oh, itu atas ha, kekuatan masing-masing. Cuma masing-masing berfikirlah yang terbaik untuk diri masing-masing. Ya, baik. Wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala lamma kana yawm Khaybar aqbala alaina aqbala nafar min ashab an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu daripada Ibnu Umar Al-Khattab daripada Sayyidina Umar Al-Khattab menyebutkan bahawa makna dia setelah selesai peperangan Khaybar ada segolongan di antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang menghadap kepada beliau, kemudian mereka berkata si fulan itu mati syahid, dia kata faqalu fulan syahid, fulan syahid hatta marru ala rajulin, sehingga sampai pada seorang lelaki. Ha, dia pun kata juga orang sahabat ni kata oh fulan syahid, budak ni punya apa ni, lelaki ni pun syahid. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bila dengar sahabat-sahabat ni duk cakap macam tu, Nabi pun kata kalla inni ra'aituhu finnar fi burdatin ghallaha aw abaha. Nabi kata apa, tidak sama sekali, fulan yang orang cakap mati syahid tu adalah dimasukkan ke dalam api neraka kerana menyembunyikan sehelai selendang atau syak perawi hadis sehelai baju kurung daripada harta rampasan. Orang ni dia dah mati, sahabat-sahabat puji kata syahid, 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 tiba-tiba Nabi kata sesungguhnya dia di dalam neraka. Sebab dia apa? Sebab sebelum dia syahid itu, sebelum dia mati dalam peperangan, dia ada sorok satu selendang daripada harta rampasan perang yang sepatutnya hak itu dibagikan ikut apa sebagainya, tapi dia simpan satu selendang, dia sorok, dia minat selendang tu, akhirnya dia tak dapat mati syahid, dia masuk neraka. Tengok tuan-tuan, jangan main-main. Ha, kita jangan sorok-sorok isteri dengan suami. Ini kadang suami, Allah, saya ada ipar datang, suami tak ada rumah, kak nak seluar ada kak? Ha, pagi nak ambillah seluar ni, ni kan seluar abang, akak tak beritahu ke? Alah tak payah, akak tak apa, pakailah. Pergi-pergi suami balik. Eh, seluar mana seluar? Saya nak pergi ni. Alah bang, saya seluar dah bagi ke adik lah. Eh, awak bagi buat apa? Seluar tu lah ada. Kena banyak yang lain. Yalah banyak tapi semua koyak. Tengah-tengah dia yang itu yang tak koyak. Ha, kata, alah abang pakai tu lah adik saya dah ambil. Tengok tuan-tuan, yang main-main hak orang ni, yang main-main. Ha, isteri punya hak pun yang main bedal, yang main buka, bayar duit dia. Ya, abang ambil sikit ya. Ha, cakap tak apa lagi, ini tak ada, main bedal saja. Semua ambil. Ha, ini saya ni, saya buat satu konsep. Duit isteri, duit saya, duit saya, duit saya. Sedapnya. Salah tu. Islam punya konsep, duit kita, duit isteri, duit isteri, duit isteri. Ha, tu betul. Sebab yang wajib nafkah bagi kita, bagi pada isteri. Ha, tapi isteri tak boleh juga ambil tanpa kebenaran. Tapi hak isteri ada pada duit kita tu. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, ni nak kena faham oleh ya. Jadi tuan-tuan, saya baru ni ada selesaikan masalah. Ha, itu ada orang nak kahwin, dia pening kepala. Sebab apa bila nak kahwin? Isteri ajak duduk tempat dia. Saya lah yang kenen kan. Oh, isteri kata, duduk tempat saya lah. Saya dah mengajar kat sini, awak kena duduk tempat saya. Nanti kita carilah kerja. Yang suami kata pula, saya ni kat sini. Lala kali pening kepala tanya pula. Saya kata begini, yang wajib memberi nafkah suami. Jadi isteri kena takhti suami. Suami yang perlu yakin dekat mana dia yakin dia boleh menyampaikan dapat rezeki. Buat apa nak ikut isteri? Tapi isteri pula kata, saya yakin pula nak berikan dia. Saya rela, tak apa. Saya bagi nafkah kat dia pun tak apa. Janganlah macam tu. Kena ikut taat suami. Baik, tuan-tuan dan rahmati Allah. Cukuplah dekat itu saja. Banyak dah hadis kita baca ni.
Iaitu hadis keempat, ya. Jadi insyaAllah hadis kelima kita akan sambung. Tajuk dia, siapa orang yang bankrupt, yang dia muflis. Ini betul-betul bankrupt pada manusia lain, bankrupt pada Allah lain. Nanti kita sambung nanti insyaAllah pada masa akan datang. Jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah, saya rasa cukup setakat itu saja. Saya dipahamkan malam ni ada apa? Ada ramai ajar, pasal apa tu? Niat dia apa? Minta jauh dia bencana musibah lah. Asal sini ada apa-apa tak ada? Penyakit ke? Tak ada. Okey. Maknanya umum lah. Minta pada ajak berdasarkan hadis Nabi. Ada orang ada setengah kata, "Ustaz, semayang ajak ni mana ada? Bida'ah." Dia kata. Dan Nabi kata apa? Qala Rasulullah SAW, "Man indahu haja falyaqta' rakatain." Nabi kata apa? Siapa ada hajat maka rukuklah dua rakaat. Maknanya semayanglah dua rakaat. Di situlah istilah timbulnya sembahyang hajat. Ada sandaran juga. Jadi insyaAllah kita sama-sama mohon pada Allah hajat kita. Jadi saya rasa cukup setakat itu saja. Untuk lebih berkati dan rahmati Allah, mari kita panjatkan doa pada Allah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi, ya Allah. Keluarkanlah kami daripada kegelapan keraguan. Wa akrimna bin nuril fahmi, dan muliakanlah kami dengan cahaya kefahaman. Waftah lana abwabal ilmi, dan bukakanlah kami pintu-pintu ilmu. Wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi, dan hiasilah kami dengan akhlak yang mulia dan lembut. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhumah, ya Allah, jadikanlah himpunan kami himpunan yang dirahmati. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, dan pembesaran kami selepas ini pembesaran yang terjaga daripada kemaksiatan dan kemungkaran. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Tuan-tuan, saya sebagai wakil pada madrasah mudir mengalu-alukan tuan-tuan siapa nak keluarkan zakat dan sebagainya pada masa akan datang, kebolehlah antaranya kami membukakan peluang untuk tuan-tuan buat khairat ke madrasah kami, dan memang kami memerlukan kepada bantuan tuan-tuan memberikan zakat atau derma atau sebagainya. Kalau zakat tuan-tuan, jangan main-main masuk dalam bank, lepas tu yang ikhlas hamba Allah. Saya tak, jangan tuan-tuan, sebab zakat ni dia kena lafaz, saya kena terima. Ni nak kena faham, sebab saya cakap ni bukan apa, sebab ada orang dah bagi banyak, dia gitu-gitu aja. Saya ada yang bagi pula, "Ustaz, ni zakat saya tahun depan punya." Saya kata tahun depan, kata saya tak boleh terima. "Ustaz, jangan macam tu, saya dah bagi ni, ambil je lah." "Dah, bukan, ni masalah hukum. Masalah hukum zakat tahun depan, tahun depan punya lah aku bagi. Bila tahun depan baru bagi." Ni jaga-jaga boleh tuan-tuan rahmati Allah. Zakat pertanian, dia tak perlu nak cukup setahun, dia keluar aja matang aja benda tu kita kira. Orang panggil muasyarat, zakat buah-buahan, zakat. Tapi hakikat sebenarnya zakat buah-buahan iaitu hanya pada anggur dan anggur dan juga satu lagi inab dan juga tamak atau perutuk. Kemudiannya, tapi ada istiak-istiak mutaakhirin, kata buah-buah lain pun ada setengahnya mengatakan kena, sebab memandangkan kita kat Malaysia tak ada rutop dan juga tak ada tak banyak orang buat rutop dan enak, dan juga biji-bijiran seperti beras dan sebagainya. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, siapa nak bagi zakat, tolong beritahu. Saya faham ikhlas, tapi beritahu, "Ni saya bagi zakat, zakat apa, saya terima atas asnaf apa." Cantik benda tu. Tuan-tuan pun lepas tanggungjawab tuan-tuan, saya pun faham apa yang saya dapat. Tapi kalau derma, tak apa, atas nama sedekah jariah begitu, itu bolehlah masuk tanpa beritahu, tanpa nama. Boleh, itu banyak pahala dapat tu. Maknanya yang bagi nama pun banyak insyaAllah kalau ikhlas. Tapi kalau buat replika cek tu, saya ragu-ragu situ lah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, itu ya. Bila-bila masa, bukan semestinya malam ini, bila-bila tuan-tuan nak salurkan, bila saya datang, boleh bagikan kepada saya untuk pelajar-pelajar. Semakin pelajar-pelajar tambah pula, isap tu ni saya dah nak risau pula masuk tambah 6 orang lagi tuan-tuan rahmati Allah. Asrama sudah mula nampak ketat, jadi saya pun tengah usahakan sekarang ni tanah yang kita nak cari. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, doakan mudah-mudahan menjadi menjadilah segala perjuangan yang kita cita-citakan ke arah menjadikan pondok moden satu kompleks dalam kawasan 3 ekar, yang mana di situlah tempat-tempat ditarbiah pelajar-pelajar dan juga orang-orang yang dah pencin, dia boring duduk rumah, nak duduk situ, dia sewa ada bilik-bilik kita buat, dia duduk situ sambil mengaji. Kita akan pakai speaker kat dalam tu yang sambung terus ke surau, yang mana kita mengajar, dia dengar dalam surau tu, dalam apa bilik tu, macam dekat pasir tu, pasir tumbuh tuan-tuan rahmati Allah. Jadi tuan-tuan, saya rasa cukup setakat itu saja. Dan akhir sekali, ada juga madu kat luar sana tuan-tuan, sebab dah juga dikali tu ada orang bunyi nak-nak tu, ada madu kat luar, harga yang 1 kilo, 1 kilo 400 gram yang besar tu, harga dia RM80 tahun sekarang, tak mahal tuan-tuan rahmati Allah ya. Dan niatlah dengan derma kepada madrasah, sebab madu-madu saya sekarang ni semua untuk madrasah tuan-tuan. Jadi mudah-mudahan apa yang bagi tuan-tuan bagi itu digunakan untuk pelajar. Dan alhamdulillah surau kita sudah siap, yang kita tunjuk ada gambar
pernah tunjuk gambar yang tengah dibuat, sudah siap sepenuhnya. Dan di situ kita bagi masyarakat luar datang mengaji kitab, dan nak mula insyaAllah dalam minggu depan. Mungkin daripada Kota Warisan nak pergi sana jauh sangat, jadi kalau rajin, Allah ahlan wa sahlan datang, kita akan bagi jadual juga pada tuan-tuan. Yang itu hanya datang bayar duit kitab aja. Sebab kita nak mengaji dengan cara berkitab, kita akan mengajar tauhid. Saya dekat madrasah sekarang ni ada daripada Pondok Seligi, Ustaz Khafir daripada Pondok Seligi, lepas tu dia pergi Hadramaut, Ustaz Rahman daripada Pasir Tumbuh, kemudiannya daripada Kubang Bujur, lepas tu ada Ustaz apa ni daripada yang ambil Master Azhar, iaitu Ustaz Syauqi, kemudiannya saya sendiri yang mengajar bidang fiqh dan bahasa Arab. Dan baru ni kita ada buat mesyuarat di Masjid Negeri Shah Alam, sahabat-sahabat daripada Patani. Kebetulan dia orang datang, bila dah jumpa tu terus bertanya macam mana kalau kami nak panggil apa sebagainya, dan dia orang bersedia bila-bila masa nak panggil ke madrasah, cuma kita nak tunggu dulu pelajar bertambah baru kita akan panggil dia datang. Sahabat-sahabat tu semua kepala telaah hebat, pekah hebat, yang duk mengajar cara macam mana tu, yang babul berati, babul boleh, baba boleh, babi pun boleh. Jadi mengaji detail, nak kata detail tu. Mana tuan-tuan? Kalau dia kata, warna polok. Petani tu dia kata, warna polok. Ustaz, nanti anak saya mengaji tak pandai dah. Alim nanti insyaAllah, percayalah. Jadi tuan-tuan, saya rasa cukup sekali itu saja. Kita dah baca doa belum tuan-tuan? Baca dah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.